Assalamualaikum semua Hari ni saya nak kongsikan lah Cara saya buat kari terung Ok jom kita tengok cara-caranya Mula-mula sekali kita panaskan sedikit minyak Untuk menumis Bawang merah dah kita hiris Dalai tiga biji saya guna bawang merah ni dah Lepas tu kita ada juga bawang putih Hiris juga, halia pun kita hiris juga Beha-beha ni kita nak uh, tumis sapalah dia ke kuning Kari terung yang saya buat ni kita tak ada pun untuk kita kisar dah. Cuma behel-behel ni kita hirih je. Uh, kari terung yang ringkas yang mudah. Ha, jadi semua bahan kita hiris je. Ni kita tumis sampai dia keperangnya lagu ni. Jangan sampai dia hangit. Kalau dia hangit, gulai kita nanti atau kari kita nanti dia akan pahit. Ni kita ada rempah gulai darat. Ah, ha, ni rempah gulai darat ni biasa dari Kelantan lah. Kalau awak tak ada rempah gulai darat, awak guna rempah kari biasa pun tak apa. Ha, macam saya, saya dah terbiasa guna rempah darat ni. Jadi saya guna yang mana ada lah deh. Ha, tapi rupa darat ni dia ada macam-macam sebenarnya. Ha, untuk kari terung pun ada. Untuk gula ayam, untuk gula air daging macam-macam lah deh. Rupa gula kita tadi kita tumis. Ah, ha, tumis apa dia pecah minyak. Macam kalau kita letak dalam minyak tu kan okay, kepoh tadi dia kering. Ha. Jadi kita kena tambah air. Sebabnya kalau tak tambah air nanti kepoh kita tu dia akan hangit lah. Ha. Jadi kita kena tambah air lah sikit dah untuk dia memudahkan dia tu pecah minyak. Ni kita kena tumis seapalah dia betul-betul pecah minyak. ah ha? Kalau tak pecah minyak bila orang makan orang akan sakit perut makan gula kita. Tandanya uh, repoh kita tu dia tak masuk. Ha. Ni kena tumis sampai betul-betul masuk kita tengok minyak tu naik permukaan air tu ha, barulah gepoh kita ni dia masuk. Ni jadi kita tambah ke air secukupnya lah sebelum kita masuk ke santan deh. Ha, ni kita nak kaca dulu nak tengok ke pekat dia. Kalau sangat pekat tu boleh je aa, tambah air lagi. Sebab saya nak letak santan aa, pekat dalam gulai saya ni. Ha, ni kita masukkan uh, satu keping asal keping. Ha, asal keping tu memang wajib lah. Kalau kita uh, buat gulai lah. Ni kita ada uh, terung. Terung ni kita potong. Lepas tu kita kena rendam dengan air. Supaya terung kita ni dia tidak lebam. Ataupun dia tidak hitam. Ha, kita kena rendam dengan air. Sebelum kita masuk ke dalam gulai kita ni. Kalau kita tak rendam dengan air. Memang dia akan hitam. Dia tak comel. Dia tak putih. Gini lah. Terung saya ni saya guna dalam limon ni biji gitulah. Kita potong dua, lepas tu belah jangan bagi putus. Awak boleh nampak dah saya, cara saya buat ni, saya tak tunjuk lah. Ha, tapi boleh tengok lah, bukannya payah pun. Ha, ni kita nak gaul ke bagi dia sebati sebab kita nak masuk terung kita ni, uh, sapa dia lembut. Ha, biasa terung ni kita buat pajeri ke, pajeri terung. Tapi hari ni bukan pajeri ni. Ni kita buat gulai. Ha, ni kita masuk ke santan pekat. Masuk ke pada rasa lemuk lah. Kalau guna santan kotak tu, biasanya satu kotak santan tu dah cukup dah untuk kata resepi yang saya bagi ni. Sementara tu kita kacalah uh, gulai kita ni ataupun kari kita. Nah, di Kelate dia kari pun dia panggil gulai. Gulai pun panggil kari. Ha, kalau gulai kari gini. Dia panggil belakang. Gulai kari panggil. Kari saja pun panggil deh. Lepas tu santan kita ni ke. Kita kena selalu kacau. Supaya nyo. Santan kita tu dia tidak berketul. Kalau boleh. Kalau kita gulai gini. Guna api yang peleher lah. Ha, supaya santan kita tu dia. Tak berketul. Dia tidak pecah minyak. Kalau santan kita ni dia berketuk ataupun dia pecah minyak bila kita nak makan pun dia tidak sedap. Kalau kita tengok pun gula kita ni dia tidak comel kalau santan tu berketuk dah. Ni saya nak perasa ke dengan sedikit budu. Ha kalau kita letak budu ke auto dia rasa dia tu bertambah sedap. Ni kita letak garam secukupnya. Lepas tu kita letak gula. Kalau buat kari terung ke. Okay, dia kena ada sedikit rasa manis. Kalau orang kelata tu dia tahulah. Kalau buat kari terung tu kena ada sedikit manis daripada gula yang biasa. Ha, tapi terpulai kepada awak lah cita rasa awak deh. Ha, tapi standard lah gitu. Ha, gula terung ni dia ada sedikit manis. Ha, ni kita nak masuk lagi. Sampai lah. Uh, terung kita ni dia betul-betul lembut dan kuah kita tu dia meresap ke dalam isi terung kita. Ha, baru sedap kalau kita makan dah. Biar masak lama. Biar dia betul-betul lembut. Baru boleh kita angkat tu dan tutup ke api. Ha, ni kari terung kita ni memang dah betul-betul masak lah. Kari terung ni dia sangat sesuai kalau kita buat hidangnya untuk makan tengah hari. Kalau macam malam-malam tu kurang selera dah lah kalau kita nak makan kari-kari terung lagu ni dah. Lepas tu kalau ada kari terung gini kena ada ikan masing, kena ada sambal belacai. Barulah orang kata bertambah sedap hidangnya uh, hidangan kita jadi selera kalau kita nak makan deh walaupun hidangnya ataupun masak ke kita ni sangat-sangat ringkas tapi bila kena cara buat dia akan menjadi lagi sedap bertambah sedap masak ke kita ni okeylah kepada yang dah menonton video saya ni saya harap jangan lupa subscribe like komen dan share video saya okey terima kasih semua